Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan menjelaskan blended learning serta aplikasi yang boleh digunakan merujuk kepada aplikasi web 2.0. Sebelum penerangan bermula, izinkan saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Muhammad Harmizal bin Yaakob, bernombor metrik 823096. Berasal dari Kedah. Saya merupakan seorang siswazah sarjana di bidang pendidikan dalam jurusan teknologi pengajaran. Mod pengajian adalah pelajar separuh masa di Universiti Utara Malaysia. Berdasarkan latar belakang saya, saya telah menamat pengajian saya di peringkat sarjana muda dalam bidang pengurusan teknologi di Universiti Utara Malaysia dan seterusnya menyambung pembelajaran ikhtisas dalam bidang perkhidmatan pendidikan pengkhususan dalam ICT di Universiti Utara Malaysia. Kini, saya bertugas di SMK Lubuk Merbau dan berpengalaman selama 8 tahun di situ. Di situ, saya dipertanggungjawabkan untuk mengajar subjek ICT, Sains dan Bahasa Melayu. Dasar kerajaan, ICT merentas kurikulum ataupun kurikulum merupakan saranan Kementerian Pelajaran Malaysia dan merupakan salah satu pelan pembangunan pendidikan Malaysia menyebabkan saya mengambil inisiatif mencari alternatif bagi meningkatkan pengetahuan dan kemahiran menggunakan peralatan ICT yang kini semakin hari semakin canggih. Oleh itu, saya akan cuba mempelajari sebanyak mungkin ilmu di dalam subjek ICT in education. Dan ini supaya dapat saya mengintegrasikan teknologi ke dalam pembelajaran dan pengajaran saya supaya persekitaran dan pembelajaran di dalam kelas menjadi menarik dan berkesan. Secara tidak langsung, sedikit sebanyak dapat merubah pembelajaran ke arah blended learning. Blended learning, perkembangan dan penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi atau lebih dikenali sebagai ICT, khususnya dalam bidang pendidikan, bukan lagi suatu yang asing di Malaysia. Perkembangan ICT menjanjikan potensi besar terutama dalam bidang pendidikan, iaitu dengan mengubah cara seorang belajar, cara memperoleh maklumat, cara menggunakan maklumat dan sebagainya sejajar dengan perkembangan ICT dalam dunia pendidikan. Kementerian Pelajaran Malaysia telah mengambil beberapa langkah dalam mengintegrasikan penggunaan ICT dalam proses pengajaran dan pembelajaran pada setiap peringkat sekolah serta institusi pengajian tinggi. Proses PMP berlaku merupakan elemen penting dalam meningkatkan pencapaian akademik pelajar. Pembelajaran blended learning merupakan kaedah pembelajaran baharu yang diamalkan di Malaysia. Ini kerana kebanyakan pusat pendidikan di negara-negara moden telah mengamalkan pengajaran kaedah ini dengan begitu meluas. Blended learning berasal daripada perkataan bahasa Inggeris. Satu, blended dan dua, learning. Blended membawa maksud campuran dan learning bermaksud belajar. Daripada kedua-dua perkataan tersebut,
dapat kita ketahui bahawa konsep blended learning ini merupakan percampuran ataupun percampuran pola atau belajar dari segi kaedah. Pola belajar yang dicampurkan adalah dua unsur utama, iaitu pembelajaran di dalam kelas atau pembelajaran tradisional dengan pembelajaran secara dalam talian, iaitu menggunakan komputer dan teknologi internet, komunikasi multimedia seperti CD-ROM, voicemail, email, telefon, conference, animasi, teks dengan pembelajaran dalam bentuk tradisional atau di dalam kelas. Konsep blended learning ini bercampuran secara pembelajaran tradisional dengan pembelajaran dalam talian. Melalui blended learning, pelajar akan aktif dalam proses pembelajaran serta dapat mencari cara belajar yang sesuai bagi diri mereka. Fungsi guru hanya sebagai mediator, facilitator dan teman yang membuat keadaan pembelajaran lebih kondusif serta terkawal. Komunikasi antara pelajar dan guru adalah berbentuk dua hala, iaitu pelajar serta guru boleh berkongsi ilmu serta dikawal oleh guru semasa proses pembelajaran. Web 2.0 ataupun dikenali sebagai Web 2.0. Apakah itu Web 2.0? Ciri-ciri Web 2.0 boleh diintegrasikan dalam pendidikan melalui pelbagai aktiviti yang merangkumi penghasilan dokumen, membuat penyuntingan, penyebaran maklumat, penilaian, kritikan dan maklum alas. Di samping itu, peranan pengajar dan pelajar sebagai pembina dan penyelidik, penulis dan pemberi khidmat sokongan membantu dalam meningkatkan pencapaian dalam proses PMP. Contoh Web 2.0 adalah YouTube, Twitter, Blog, Portland, Padlet, Moodle, Google Form, Google Classroom, email dan sebagainya. Secara ringkas, terdapat tiga peranan berkaitan antara guru serta pelajar dalam menggunakan Web 2.0 dalam bidang pendidikan. Pertama, penyumbang kandungan. Di mana penyumbang kandungan, guru membina kandungan pengajaran. Pelajar menggunakan kaedah dalam wiki, blog, podcast membolehkan pelajar untuk memanipulasi maklumat yang dipaparkan, membekalkan maklumat tambahan dan seterusnya, menyebarkan kepada guru dan orang lain. 2. Aktiviti pembelajaran dua hala. Menerusi web khususnya melalui ruang forum, pelajar boleh melakukan aktiviti tambahan seperti perkongsian idea, bahan dan sebagainya. Penggunaan ruang forum maya yang terancang, aktif dan kreatif menyokong kepada pembentukan telaga ilmu dalam sesuatu bidang. Dan maklum balas dan yang terakhir iaitu maklum balas berdasarkan bahan. Okay. Guru berperanan menyediakan bahan untuk membuat kritikan. Dalam hal ini, guru perlu bijak menilai bahan yang bersesuaian
untuk dijadikan bahan kritikan. Kritikan dengan sokongan dari kajian literatur atau menyumbang kepada penjanaan ilmu dan kemahiran pelajar kepada tajuk atau bidang tersebut di samping guru dapat menilai pelajar tersebut. Dengan penjelasan yang begitu panjang lebar daripada saya harap anda akan dapat memahami apakah blended learning web 2.0 di dalam proses pembelajaran dan pengajaran. Dalam web yang saya bina, anda juga akan diajar bagaimana menggunakan aplikasi-aplikasi web 2.0 seperti Poplet, Padlet, YouTube, Google Drive dan sebagainya. Diharap para penonton yang menonton, saya ucapkan ribuan terima kasih dan sedikit penghargaan kepada Dr. Hasniza kerana menjadi penasihat dalam penghasilan video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.